Oh yang tadi Seorang dua je. orang. Dua orang ah. Dia solo, dia solo. Okay, Yang ni satu dua. Okey, dik. Seorang je yang ambil. Rasmah gula. Gila mama. Gula eh. Tahu dah boleh candy. Bungo lah game. Allah. Eh, twin. Ah! Rilang back ma. Ma ke? Ma ke? Zek? Sofa? Dua-dua. Okay. Bodoh. Dalam, dalam, dalam A. Kiri. Dah, kanan. Ya Allah, kiri ke tak kanan? Apa ni? Kata kiri-kiri je lah. Kiri-kiri, kanan-kanan. Tapi yang bagi arahan tadi tu Man. Ideal, ideal. Tak senyap tadi. Aku jaga tu. Endau. Mana ideal? Ada kat tangga. Tangga ada lagi mah. Sudahlah. Sudah. Tak ada jaga jaga mesti. Bagi aku cek dulu. Sama je. Number tu skin solo ke kan kot? Ha ajak dia. Cikgu eh. Memang kita ada nama orang pun. Tiang, tiang, tiang. Pagar, pagar. Tak ada. Pagar eh? Boleh. Ah! Free, free top, top free. Sekejap, kalau dia keluar, dia keluar, dia keluar. Depan A, depan A, depan A. Depan A, dia keluar. Depan A, depan A, depan A. Aduh. Dia, tu belakang yang kau. Dia mati. Bawah. Kat kotak besi kot. Bawah, tak. Kejar dia. Rasa. Weh, laju lagi. Banyak sangat stack tu. Eh, tu. Ya, wow. Rasa. Dia kejar kau, Jen. Jalan A sah. Jalan A. Dua, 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 dua A. Mana dua A? Mana dua A? Siapa info tadi tu? Apa info? Dua-dua A. Betul lah dua-dua A. Tengok kat B. Betul tak? Betul tak dua-dua A? Satu B. Dua. Oh, dia lari lah tu. Bukan salah amba. Lagi pun tak. Aha! Wut-wut. Base kita masuk. Wut kat sini. Base kita masuk. Oi, betul lah dekat body aku. Body aku sah. Dia datang DBA, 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 DBA. Sniper. Oi, anak-anak. Belakir. Fajar belakir. Haa, dah. Kereta. Haa, set lah. Set. Anak tu. Tak ada BA. Mana dia dalam A dekat kargo tadi lah. Mana kargo ada dua, B dengan A. Atas, atas, atas. Bukan AC. Bawa, bawa. Ah, tak, tak, tak. Awak kan tak? Eh, mau punya info. Betul lah, aku cakap tadi first. Tanya atau. Ah, tak, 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 bawa. Tak confident. Oh, malah ni yang salah tadi. Mana ada? Apa ni, mama? Kalau kalah, kita salahkan mama. Eh, budak ni. Apa ada free lah. Eh! Free tau, kawan. Free talk, free talk. Nak lari satu lah. Aduh, yai. De- ha, kiri, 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 Jen. Nak lari satu. Paling Christmas dulu lah. Nak lari. Paris corner. Tu tu tu, belah kanan, kanan, kanan. Rak, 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 rak. Nice one. Ah, ni, ni ayam ke, Nasek? Ayam. Eh, sniper. Ni, si atas, si atas. Pakai barret tau. Ya Allah, sejuk. A bomb has been planted. And turun tu next, kan? Rak, rak, rak.
Arak, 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 arak. Eh, dia main datang. Ada main Aisyah. Tentu lah. Aku mati dengan free dekat atas ni. Weh, tolong lah, kasihan. Weh tu, weh. Aku tak nak naik top dah. Benci aku lah kaki free ni. Free sofa satu dekat tangga. Tangga sofa tau ma. Ah, dia tak ada tangga. Thank you. Arak, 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 arak. Arak ke base lah? Down lah, Jay! Hey. Kepala bodoh! Hey, tuh apa tu? Set je lah. Mana nak set? Kenapa klaimu kau ini? Tak suka kau, Jen? Video ni banyak main free lah. Dia nak tengok aku main free je. Hati-hati je. Alah. Oh, mak, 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 mak. Aku panggil mak je tu. Kagubi, kagubi dah tak. Tengah, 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 Zek. Kiri, Zek. Buat main free lah ni. Geram pula aku. Eh, mana, mana? Sopa, sopa. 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 Sniper, sniper. Shotgun, shotgun, shotgun. Kat A, Zek. Set. Dia set tu. Dia pakai apa tu? Shotgun, shotgun, shotgun. Shotgun, pas. Salah tengok. Buat. Tak ada kat luar tu. Gana? Oh, sikit lah. Forward. Ah, tu nama lock in balik. Kesian lah, nama tak jalan ke tuju. Eh, bodoh tu. Dia bodoh kan tu? Dia bodoh kan tu? Weh! Ada di sebelah, mak. Sebelah kau. Sebelah. Mak dia. Kita sofa, kan? Sofa, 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 sofa. Lagi sofa. Sofa, sofa dua. Ya, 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 ya. Asal ni. Sofa, sofa. Di mana, mana? Pelan. Oh, ya. Weh, sikit lah tu. Top, top gen, top gen. Depan kau, depan kau, depan kau. Alah, dia tak jalan low sangat tu. Alah! Wow! Mulanya boom tak letak. Wow! Babi lah nak ambil. Ajar sikit dia punya, babi lah. Mak, dia tua, mak. Tengok aku, mak. Haa, aku kat sini, gila. Aduh. Tiga je kat sini. Zek. Zek, Zek, dia ada. Ada Zek. Tolong, tolong, tolong. Hei, ya. Ah, cik mama, mama sakit, mak. Hei, bodiku, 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 bodiku. Bodiku, bodiku, Zek. Depan, depan, depan. Delo, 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 delo. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri. Mabut. Hai. Dia main pusing pula dah. Hai. Tahu kalau aku ni event tu. Eh lah. Tak stop dah tu ah. Stop. Ayo sikit. Dua duduk scam kan? Eh, dalam tu lah je set. Dekat dalam clear, dia tengok aku tu. Body, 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 body. Ud, ud, ud. Kargo tengah. Kargo tengah. Kargo A tengah. Kargo tengah. Kargo bawah apa? Oh, depan kau.
Eh. Ha. Sakit je. Eh. Luka weapon ni kau eh. Ha. Shotgun dengan AK Goldmoon eh kalah tu. Shotgun lah, shotgun, shotgun. Tu. Shotgun, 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 shotgun. Shotgun. Tak. Fajar, fajar. Sejuk nah.